Ekonomi Sabah mungkin terkesan jika kemelut politik berterusan. Perinciannya bersama Muhammad Dia Salah di Kota Kinabalu. Silakan Baik, terima kasih Sahih. Ekonomi negeri Sabah mungkin terkesan jika kemulut politik berterusan. Pensyarah Program Komunikasi Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Malaysia Sabah UMS, Profesor Madya Dr. Lee Kuak Tiong berkata, keadaan politik yang bergolak mungkin tidak kondusif untuk para pelabur di negeri ini. Secara tidak langsung, pelabur-pelabur pun akan takut untuk melabur dan mereka yang telah buat uh, perniagaan di Sabah sudah pastinya akan berasa was-was kemungkinan petugas kerajaan, petugas polisi. Sebab so, selalunya apabila kerajaan petugas akan ada polisi-polisi yang berubah. Beliau ditemui RTM di Kota Kinabalu. Dr. Lee berharap kestabilan politik di negeri ini dapat dicapai segera agar usaha dapat ditumpukan kepada pembangunan ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Dalam pada itu, katanya Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor masih pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS, salah satu parti politik yang sah dan tidak timbul soal keabsahannya sebagai Ketua Menteri Sabah. Ya, berikutan kemelut politik di Sabah. Ketika ini, pengamal media masih lagi berada di pintu masuk utama Istana Seri Kinabalu. Gambaran jelas terus bersama wartawan Iswadiman Syamsuddin di lokasi. Silakan. keadaan ketika ini terkawal dan sehingga kini belum kelihatan sebarang pergerakan masuk kenderaan pemimpin politik ke Istana Seri Kinabalu atau keluar dari Istana Seri Kinabalu. Baik sebentar tadi saya dimaklumkan oleh kru RTM di Istana di kediaman rasmi Ketua Menteri Seri Gaya Kinabalu bahawa pemimpin-pemimpin GRS bersama tujuh pemimpin PH dan lima pemimpin dari Barisan Nasional berada di kediaman rasmi Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor sekitar 3.30 petang tadi. Saya juga dimaklumkan bahawa Ketua Menteri juga ada membuat sidang media bersama dengan pengamal media di luar kediaman rasmi beliau dan dalam sidang media tersebut beliau menyatakan bahawa beliau telah mendapat sokongan seramai 44 adun setakat ini. Baik dia, di sini juga saya ingin bercakap mengenai kebajikan pengamal media dan atas keprihatinan pihak istana, pihak istana telah menyediakan kemah khas untuk pengamal media berlindung daripada hujan dan panas sejak semalam selain menyediakan makanan untuk sajian pihak media. Jadi itu sahaja yang dapat saya kongsikan dari pintu masuk utama ke Istana Seri Kinabalu. Kita kembali ke studio bersama dia. Baik, terima kasih, Man. Perkembangan berikutnya, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN komited mendidik masyarakat supaya cintakan perpaduan serta memelihara, mengkala dan meningkatkan perhubungan kaum ke arah perpaduan nasional yang sedia terjalin. Sehubungan itu, Ketua Pengarahnya Datuk Norison Ramli menggalakkan kawasan rukun tetangga KRT di setiap kawasan mewujudkan satu kesatuan yang bekerjasama membentuk perpaduan masyarakat. Datu Norison berkata sokongan padu semua pihak terutama ejen penggerak perpaduan membabitkan pertubuhan bukan kerajaan NGO, pihak swasta dan pemegang taruh berkaitan diperlukan bagi membolehkan KRT melaksanakan program berbentuk kemasyarakatan dan pembangunan sosial untuk masyarakat setempat. Beliau berucap merasmikan Majlis Apresiasi Perpaduan Daerah Kota Belud di Dewan Tun Said Kota Belud. Majlis bagi menghargai komitmen jentera perpaduan di daerah ini yang membantu JPNIN mencapai objektif mempertingkat dan memperkukuh kesepaduan sosial masyarakat berteraskan perkembangan persekutuan dan rukun negara secara inklusif sepanjang tahun lalu. Seramai 300 orang melibatkan beberapa agensi kerajaan dan jentera perpaduan termasuk KRT, Skim Rondaan Sukarela, Kospen, Jabatan Kuasa Penyelaras Tabika Perpaduan, Skuad Unity dan Mediator Komuniti menghadiri majlis ini. Dan yang sangat baik kerana mengumpulkan semua pengurusi dan wakil-wakil daripada KRT seluruh daerah Tablun. Bagi pendapat saya, ia sangat mengeratkan perpaduan antara sesama. Ini memang satu program yang baik bagi saya lah untuk mengiratkan silaturahim di antara KRT-KRT yang ada di daerah Kota Blut. Sudah tentu dengan adanya program sedemikian, bukan hanya dapat merapatkan lagi hubungan antara masyarakat di sini, tetapi lebih kepada beberapa suku kaum itu boleh sama-sama hadir dan juga diharapkan majelis-majelis seperti ini lebih banyak lagi diadakan. Bagi kita bukan hanya masyarakat di sini, tetapi kita harapkan juga daripada luar sana untuk sama-sama dengan kami di sini dalam kita mencapai matlamat integrasi nasional. Datuk Seri Panglima Bung Mukhtar Adin mengumumkan peletakan jawatan sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Sabah Safah berkuat kuasa serta merta selepas memegang tampuk pentadbiran badan induk itu sejak Jun 2021. Datuk Bung Mukhtar yang juga Ahli Parlimen Kinabatangan berkata peletakan jawatan itu dibuat atas kerelaan sendiri selain mahu memberi tumpuan sepenuhnya kepada kerjaya politik. Menerusi kenyataan di kota Kinabalu, Datu Bung Moktar berkata surat peletakan jawatannya secara rasmi akan dihantar kepada Safa dalam masa terdekat untuk dimuktamadkan. Katanya walaupun mengakui sedikit kecewa dengan pencapaian turun naik Sabah F.C, namun sepanjang beliau mengetuai badan induk bola sepak itu, Safa berupaya melakukan perubahan selain dapat melaksanakan pembangunan bola sepak di peringkat akar umbi. Jelasnya mengurus badan induk bola sepak khususnya Sabah FC memerlukan sokongan serta dukungan semua pihak, terutamanya daripada peneraju utama kepimpinan negeri yang memerlukan kesungguhan untuk membantu Safa, khususnya pasukan Sabah FC melangkah lebih jauh ke hadapan. Pada Disember 2020, Ahli Majlis Tertinggi Safa sebelah suara bersetuju melantik Datuk Bung Mokhtar sebagai pemangku Presiden Safa sebelum disahkan secara rasmi sebagai Presiden Safa dalam Mesyuarat Agung Luar Biasa Safa pada Jun 2021. Pengajuran program siaran langsung Big Screen Asian Football Federation AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 yang dilaksana di 14 lokasi terpilih seluruh negara termasuk di Padang Merdeka Kota Kinabalu malam tadi perlu diteruskan. Menurut Naib Presiden Majlis Belia Sabah MBS Osman Johari, program anjuran bersama Jabatan Belia dan Sukan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu dan MBS itu disifatkan sebagai pembakar semangat pemain untuk beraksi selain menarik sokongan peminat sukan bola sepak menyokong pasukan negara beraksi. Mudah-mudahan kita dapat lanjutkan program ni untuk final nanti uh, di mana Harimau Malaya masuk ke pusingan akhir. Jadi ini program ni kita dapat melihat sokongan daripada warga Kota Kinabalu ni sendiri. Walaupun kita tidak menduga kehadiran begitu padat sekali membanjiri kawasan uh, kawasan Padang Merdeka ni. Uh, terima kasih juga kepada pihak-pihak yang membuat program ini. Terima kasih banyak-banyak karena program ini akan lebih uh, terus berkembang luas lagi. Uh, ini adalah salah satu inisiatif terbaik lah. daripada pihak penganjur. Kita dapat berkumpul menyokong Harimau Malaya uh, walaupun bukan di stadium tapi kita berada di sini, kita bersorak dan gembira. Mereka ditemui RTM selepas menyaksikan perlawanan separuh akhir pasukan negara menentang Thailand melalui tayangan skrin besar di Padang Merdeka, Kota Kinabalu. Perlawanan menyaksikan Malaysia berjaya menewaskan Thailand 1-0 hasil jaringan Muhammad Faizal Abdul Halim. Baik saudara, sekian dahulu paparan dari Negeri di Bayu kali ini. Kita kembalikan ke Sapuri bersama Sahih. Silakan, Sahih. Terima kasih, dia.